pantai isyarat pasangkan tali keledar baru saja dipadamkan. Untuk keselamatan, pastikan tali keledar sentiasa dipasang dan dapat dilihat oleh anak kapal, terutama ketika keadaan cuaca yang kurang baik dan yang tidak dijangka. Anda boleh menggunakan alat elektronik yang telah diaktifkan dalam mod penerbangan. Walau bagaimanapun, alat elektronik yang kecil boleh menyebabkan kebakaran sekiranya terjatuh di celah-celah kerusi. Anda dinasihati supaya tidak menggunakan kerusi mekanikal di kerusi sekiranya anda ingin mencarinya. Sila panggil anak kapal untuk bantuan. Terima kasih. Gentlemen, the seatbelt sign has been switched off for your safety, and in case of any unexpected turbulence, please ensure your seatbelt is fastened and visible to our crew. You may use your electronic devices that have been switched to flight mode. However, small electronic devices can become a potential fire hazard if they slip or are dropped between seats. Do not use the mechanical seat functions in an attempt to retrieve them. Please call any crew member for assistance. Thank you.